Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti biasa, kita mulakan dengan melihat corak tiupan angin di rantau negara kita, dan pada ketika ini kita menerima pengaruh angin daripada arah timur laut memasuki ke rantau negara kita, yang mana sebelum ini angin bertiup dengan kencang sekitar 60 km sejam dan pada hari ini ianya melemah menjadi 50 km sejam di tengah Laut China Selatan. Manakala di lain-lain kawasan perairan, angin sebelum ini bertiup dengan kelajuan 50 km sejam dan ianya melemah menjadi 40 km sejam, dan ketinggian ombak boleh mencecah 4.5 meter. Sehubungan itu, Jabatan Meteorologi Malaysia telah membuat keputusan untuk mengemaskini amaran angin kencang serta bergelora kategori pertama dan kategori kedua, yang mana amaran kategori pertama dikeluarkan bagi di kawasan perairan Samui, Tiuman, Bungguran, sebahagian perairan Kondor, Reef South, Reef North, Layan dan juga Palawan, dan manakala amaran kencang serta bergelora kategori kedua dikeluarkan di bahagian perairan Kondor dan juga di kawasan perairan Reef North. Amaran angin kencang serta bergelora kategori pertama juga melibatkan kawasan perairan di negeri Terengganu, Kelantan, Pahang, Johor Timur dan kesemua kawasan perairan di negeri Sarawak. Dan keadaan ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan dan rekreasi laut, juga aktiviti perkapalan dan aktiviti menangkap ikan. Dan amaran ini berkuat kuasa sehingga 18 Januari 2018. Seterusnya, kita beralih ke paparan gemar radar untuk melihat keadaan cuaca semasa pada petang ini. Dan pada ketika ini, hujan di 1-2 tempat sedang berlaku dan lebih tertumpu di negeri Terengganu dan juga di negeri Pahang. Begitu juga di negeri Perak, dan memandangkan kita menerima pengaruh angin daripada arah timur laut, hujan yang berlaku di negeri Perak ini dijangkakan akan bergerak memasuki ke negeri Kedah, manakala di negeri-negeri lain buat masa kini dalam keadaan yang mendung. Seterusnya, kita balik ke negeri Sabah dan Sarawak. Di negeri Sabah buat masa kini, hujan di satu tempat sedang berlaku di bahagian Kudat dan juga di Sandakan, dan kita jangkakan ianya akan merebak ke di bahagian Tawau, manakala di bahagian-bahagian lain buat masa kini dalam keadaan yang mendung. Keadaan yang sama juga sedang berlaku di negeri Sarawak, yang mana hujan berserta debu petir di satu tempat sedang berlaku di bahagian barat negeri Sarawak, manakala di bahagian lain juga buat masa kini dalam keadaan yang mendung. Dan keadaan lembap di negeri Sarawak ini dijangkakan boleh berlarutan sehingga ke awal malam nanti. Dan sebelum berpisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Jabatan Meteorologi Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum.